musim yang 13 kini kita berada di lower bracket finals. Stay by the fucking throw! Home Boys! Membenam garang si Raja Rimba di perlawanan sebelumnya, si anak jantan bangkit mempersembahkan permainan yang tidak terjangka. Pembalasan dendam untuk ke Grand Final menjadi tujuan utama. Api kemarahan RSG adakah bakal dipadamkan sepenuhnya? Tuan-tuan dan puan-puan, sang burung hantu kembali memburu Home Boys! Kau buat draft kan, jadi kau jangan berat. Press ban. Apple tak buat apa-apa. Nobar ya, nobar ya. Let's go. Apple boleh borak. Semalam Nobar ya dia 4 game, 4 game menang. Bye-bye Nobar ya. Bye-bye. Bye-bye. Macam mana bermain cheat menentang. Ya, satu point free. Oh, anjing. Open. Istighfar, istighfar, jamin, istighfar. Let's go. Apa-apa pun, enjoy the game, have fun. Bismillah. Let's go, guys. Let's go, guys. Perlawanan pembukaan untuk lower bracket kita sebenarnya akan memberikan lagi saingan cukup hebat. Jadi tak membuang masa, ayolah kita membuka gelanggang untuk saksikan game yang pertama antara pasukan Home Boys menentang dengan pasukan RSGMY. Oh, ya. Boleh bantam itu, tak ada fikir. Ada fikir? Ada. Louis seorang ke tadi? Oh, tak nak guna kau. Nice one, nice. B. Dapat. Nice ya. Kenapa? Bro, lu tak expect ke, bro? Kenapa keras sangat ya? Sama keras. Red, guys. DTP belakang kok. Separuh. Jeremy. Kiting dulu eh. Ulti. Kiting. Nice. Demakan aku. Roger aku. Nice, wah. Roger. Betul ada dia, betul ada dia. Ada skin. Nice, guys. Boleh. Aku ada. Nasi tu. Santai. Dagu. Nice, ah. Mahal. Dagu play, guys. Boleh. Dalam. Nice one. Minum, guys. Hilo. Dapat tiga, guys. Kita kuat. Kita menang. Careful. Start tiga. Terlapak. Tak. Bawa. Passion, guys. Ya, api. Kena. Slow-nya, guys. Pada. Aku boleh ke low. Hati-hati, ada Roger lah. Mati, baik. Tak. Mati. Relay. Aku di backup. Santai, mai. Lari sini, guys. Lagi. Ganti. Cukup. Hati-hati. Aku ada. Oke. Gas, boy. Tadi tiga. Gas, boy. Lepas. Nice, boy. Ganti ke belakang. Tengok Roger. Ipan. Ipan dapat satu. Guys, larinya dekat ke? Dekat Ipan. Ipan. Tak apa. Nice. Boleh buat. Free. Hero. Hero. Hati. Tengok. Orang. Aku mati. Nice. Pada. Korang aku B. Nice one, guys. Nice! Eh, fokus aja, guys. Yes, sir! Hati-hati, guys. Kau kami lah. Sini. Banyak, Wak. Boleh, bro. Hold TV. Roger. Main pan. Last pan. Tapi jangan pegang. Apa-apa, boleh balik? Boleh. Eh, Minato. Boleh, Minato. Minum. Barat ada hati. Kau. Hero. Alhamdulillah.
Yuzong. Eh, Yuzong. Pula Yuzong, Yuzong. Sorry coach. Okay. Salah tulis pula aku. Possible ba? Steady mai. Sedia mai, sedia mai, sedia mai. Menang mai, sedia mai. Kau tengok Cipi punya ni. Aku rasa Cipi paling accept. Baru sebab tu berterabur semua. Haa, aku dah accept ni. Give me Franco or Kaja. Kaja. Me Kaja. Give me Franco. Franco kalau Fretina, nanti Fretina nanti Franco kelas cloud. So, boleh juga Syam. Tak suka lah. Tak suka. Kalau aku Hellcat Syam. Kalau aku Syam. Kalau aku Selina tu. Kalau kau tanya aku. Kalau aku, aku main Selina. Kalau aku Angela Syam. Babu lah. Asal dua korang ni tak respect tu. Pape. Jangan Angela bongok. Okey, kejap. Panjang sebab kita nak bersiap sedia masuk ke dalam gelagat line up dan kita untuk game yang kedua antara pasukan RSGMY dan juga pasukan Homeboyz. Ya, perlawanan yang akan menentukan adakah pasukan Homeboyz berjaya mendapatkan mata yang kedua ataupun RSG tak nak mengaku kalah mendapatkan mata yang pertama. Jom, jom. Double dash, boy. Ipan, kau boleh start dulu, Pan. Okey, alati. Dia aku. Aku dapat barat. Alti barat. Ah, mampu. Nice, boy. Dipo boy. Dah, aku mati. Sabar. Nice. Tiga, boy. Hatai. Nice, boy. Dia bawa barat, kau. Ada barat lah, guys. Nice poking lagi. Boleh, guys. Boleh. Oh, matilah. Nice one. Eh, kau tak ada puri, Tai. Ada petas. Nice one. Okay. Dah ada free, ya? Belum. Lipo dulu. Ya, aku alatih barat. B, boleh buka tetap, B. Boleh. Barat. Allahu Akbar. Boleh, boy. Abang free menang, boy. Nice, boy. Aku go bawah. Guys, objektif, passion, kan? Wait. Nathan ulti. Nathan ulti. Kita boleh fakal ni, guys. Nak, guys. Eh, nak. TP belakang pun boleh war tu. Boleh war. Tengok. Next, war. Jom. Dapat tiga. Jom. Gas. Nice, jump. Nathan. Nice one. Nice. Pergi push. Nanti one go top net. Oh, nak stack lah tu, Barat. Nathan ulti, boy. Boleh. Din. Tak boleh din. War, guys. Barat dulu. Barat. Aku dapat barat. Barat. Haa, macam tu. Macam tu. Tutur dalam Mobile Legends. Nice one, boy. Barat, guys. Jadi war, guys. Let's war, guys. Arot. Dapat. Boom. Hai, Lipo. Serami. Nice one, boys. Oh, TP Loi. Boy. Teori ke, bang? Teori. Try, guys. Bisa. Tengok. Tengok aku. Boleh. Kau asyik dulu lah. Tiga. Tawul lu. Nektano Fury. Jangan dalam sangat. Okay. Nektano Fury. Dapat barat. Sabar. Nanti mati. Lasik, yo. Nice. Benogo nak ke mana? Okey. Lo. Boleh tawul, boy. Orang, guys. Jangan lock, guys. Orang, guys. Nice. Okey, tukar. Tak jadi. Bab. Coach Babs. Ha? Dia keluar apa iPhone ni. Ni bawah ni Coach iPhone ni. Dia keluar senyap menumbuk. Ya, tanpa buang masa, ayolah. Kita akan masuk ke dalam line of down untuk saksikan perlawanan yang ketiga antara pasukan Homeboyz dan juga pasukan RSGMY. Pasukan Homeboyz mampu ataupun tidak untuk mengunci kemenangan bersih 3-0 ataupun RSGMY yang akan menambah markah mereka pada kali ini. Barik, buff, no retry. Pan, bait depan. Stop, guys. Haripo. Ah, loyalty. Start. Ah, mati. Nice, boy. Focus. Top. Eh, try tak ke? Jom. Dui top. Ini ni, aku ulti. Dalam tabu pun tak apa kan? Okay, follow ni. Nice.
Fire! Nice one! Nice trick, nice trick. Oh, viral ke? Bisa tebak ni. Siap kau dah hati-hati, man? Ada. Boleh ni, boleh ni, boleh ni. Ready. Ready guys. Targetnya. Don't set. No. Target. Going dulu. Boleh, B. Nice. Boleh. Steady, report. Dah. Nice one. Bawa. Tak ada aku no flick. Dia punya ni. Next hidup kita boleh try. Apa dia? Mahal. Nice one. Aku start 3. Kaiti. Dorang sakit guys, dorang sakit. Loi. Nice. Kefuro je. Tak sempat loi tu, aku mati terus. Dapat. Target. Loi first. Ni. Depan. Nice. Kebuk. Pan jalanin mid pan. Tak bisa. Nastar. Dah skim ke? Isha! Aduh. Sabar guys. Itu. Dia omok lagi ni. Anjir. Dia omok lagi. Nastar. What happens when you speak your mind and it's wrong? Nobody tell me nothing, you were, but you gone. You left me cold and hungry, I'm still searching for you. Where'd you go? I'm still searching for you. Aku dah tak kisah pasal lepas ni kalah ke lepas kita memang menang bodoh sumpah. Aku percaya korang bodoh sumpah dah, serius. Dah Ivan. Kalau kau percaya aku. Insyaallah Ivan. Percaya aku Ivan. Percaya semua. Kita main haircut room. Ivan percaya kan? Kau percaya? Tak cuba. Benova. Let's go. Melambaikan bendera putih tanda kekalahan. Kali ini mereka bangkit untuk pergi kepada peringkat yang seterusnya. Ayolah kita masuk ke dalam gelanggang line of down untuk game yang keempat. Antara pasukan RSGMY dengan pasukan Homeboys. RSGMY. Backline ke frontline ya? Frontline. Aku. Tengah B. Tadi, hilang terus. Balik. Last deal. Udah punya last deal dong. What the heck, man? Pakai tu. Nice! Oh, lagi. Ikut aku, man. Nice, bunuh tu, mati tu. Nice! Oh, pick up. Boleh loi. Drop it. Loi. Nice one. Tengok. Nice one, Ned. Mati. Nice one. Aku ada flash. Item baru. No predicted. Aku ada ulti baru. Gas. Cover, guys. Gas. Pakai itu. Nice. Go. Tengok isyam. Dua orang. Lui. Nice, kakak. Aku berapa roger deh. Jangan. Sabar. Balik. Percaya udah, nice. Nice. Tengok. Aku balik. Woi, sakit Roger je. Back. Wave back. Guys, wave back, guys. Nice, B. Nice. Wave back, guys. Balik, B. Tekapan. Boleh. Nice, Nats. Tengok net. Amat. Balik. Dota lane. Eh, boleh hold mini nak? Aku tak. Boleh lah. Aku boleh ke sini. Aku ulti begitu. Kenapa? Tak. Ya, ten. Kenapa nak clear, bro? Kalau clear, bro. Kelima, lima tim. Satu respon, satu sumbang kita yang baik. Bukan oleh pasukan Hornets. Sangat.
Lepas. Last. Tarik nafas. Lepas. Okey dah. Okey dah. Korang pergi main phone sekarang. Main phone. Pakcik mampir melepaskan Novaria bongok tadi. Pakcik dah gila bongok. Tengah, sabar. Pakcik, kau pandang aku? Kau dah gila belum? Rest well, guys. Kau pandang aku? Kau dah gila belum? Don't need to rush the drum. Dah. Passion, guys. Fikir dengan jernih, guys. B. Marah, B. Let's waste time drum. So, we can rest also. Okay, you jump. Enjoy. B, pan, last. Let's go, last game. Nice, last game. Threat gue edit doang, guys. Segan silo, kita akan beralih kepada pengulas kita untuk terus meneruskan perjuangan mereka. Game terakhir, Homeboys RSG. Tepukan gemuruh daripada penonton, sorakan juga telah pun diberikan kepada kedua pasukan kita. Kita akan masuk kepada perlawanan yang terakhir. Penentuan antara pasukan Homeboys dan juga pasukan RSGMY. Ayolah, kita akan mula masuk ke dalam down-down untuk saksikan perlawanan mereka. Boleh balik. Aku ada ulti. Aman. Last pass. Ulti sham. Nice. Masuk. Nice. Sabar. Let's go. Tiga. Untuk mereka, game kelima Tuan-tuan menjadi pengakhiran Ripo. Inilah balasannya, Udil pula yang berada di hadapan. Impian Kerian, walaupun menggunakan ataupun melalui tiket wakat, tapi mereka akan pergi ke Riyad. Tahniah diucapkan, grand finalist kita yang kedua adalah pasukan Homeboys! Lagi pada ini, sebab aku menyediakan dalam rumah.
apa pun tersebut, bisa maupun mereka Allah menentukan. Tapi ini pun rezeki dan doa yang berkurang yang telah lupa. Terima kasih banyak-banyak, insyaAllah. Oh, tak sangka orang-orang cakap perempuan tak boleh dijadikan dunia. Kan alam ini pun memperolehkan keutamaan. Bro, gua pergi ya. Tak, habis ni. Baru boleh buat. Memang mentua lah, bro. Kita main lah kantin. Apa-apa yang dia boleh support.